Hai Ampa, hari ni Cik Utiha bawa lunch diet nasi goreng ayam bersama brokoli. Nasi goreng brokoli bersama ayam, lebih kurang macam tu lah. Okey, jom kita tengok macam mana Cik Utiha buat. Okey Ampa, so sebelum Cik Utiha tunjuk menu lunch, okey Cik Utiha nak share juga menu breakfast Cik Utiha hari ni. Cik Utiha makan roti sekeping dengan ni peanut butter favorite ni, Black Forest peanut butter by Farah. Okey, kalau korang nak beli, korang beli pergi dekat Facebook dia ataupun IG dia, tag je peanut butter by Farah. Okey, sedap sangat peanut butter ni, paling sedap Cik Teh pernah makan peanut butter diet. Okey, so Cik Teh akan ambil dalam satu sudu macam tu, makan dengan roti. Dan jangan lupa kita punya metabolism booster kita, green tea. Okay, hai Pa. Untuk lunch hari ni Cik Teh nak buat nasi goreng ayam bersi diet. So Cik Teh nak air fryer ayam. Ayam ni Cik Teh perap dah 2 hari lepas dah. So simpan dalam peti ais. Tip untuk korang nak mudahkan, kalau korang nak perap ayam ke, perap daging ke, ikan ke kan, korang perap banyak siap-siap. Lepas tu simpan dalam peti ais. Nanti korang nak makan tak perlu nak perap lagi dah. Just ambil and masuk air fryer atau grill sahaja. Mudah kan? Okay, so Cik Teh nak air fryer ayam ni. Nanti kita akan goreng nasi. Okay. Ayam ni lagi sedap. Lagi lama perak, lagi sedap. Okay, so masuk dalam air fryer. Okay, macam air fryer. Air fryer ni bukan kotor tau. Ni bekas yang kita dah grill tu. Bekas kita grill, bekas kita masak dia jadi macam tu. Okay, so masuk dalam air fryer suhu 200 darjah Celsius selama 20 minit. Ataupun bergantung dengan suhu air fryer masing-masing. Okay, so bahan-bahan untuk buat nasi goreng, Cik Teh gunakan brokoli. Brokoli ni nak habiskan je sebab dah nak macam dah tak berapa nak elok. So kita pilihlah yang mana okey kita guna, yang mana tak berapa elok tu kita buang. And then Cik Teh gunakan ni. Sotek jagung nama dia. Okay, and then bawang merah dan bawang sedikit bawang putih. And then ni ha, Cik Teh guna sambal bacang abang bomba. Okay, resepi sambal bacang abang bomba ni pun ada dekat YouTube channel ni. Korang tag je sambal bacang abang bomba, nanti naik. Tapi kalau korang tak nak guna sambal bacang ni, korang boleh blend cili ataupun tumbuk je cili merah sikit. Okay, jom kita buat. Cik Teh akan cuci dulu brokoli ni, potong, cuci bersih-bersih. Dan juga baby corn ni Cik Teh akan basuh dan potong bersih-bersih lah. Okey, so sementara kita nak potong kita punya apa ni, bawang. Kita panaskan kuali and then potong bawang. Okey, bawang besar sikit ataupun bawang merah. Lepas tu bawang putih sikit. Kalau suka banyak boleh letak banyak, ikutlah. Ikut kreativiti korang. Korang jangan nak terikat dengan menu-menu cukup dengan bahan-bahan Cik Teh. Kalau Cik Teh guna brokoli, korang tak ada brokoli, korang gunalah bunga kobis ke, kobis ke, carrot ke, boleh je. Kena kreatif, okey? Okey, so kuali dah panas, kita masukkan minyak. Okey, Cik Teh masukkan olive oil. Masukkan sedikit olive oil. Okey. And then kita masukkan bawang. Ni bawang dia hangit-hangit sikit, sedap. Dia rasa caramelized onion macam tu. Okey, untuk bunga kobis, untuk sayur nak buat nasi goreng kali ni, Cik Teh nak potong kecil-kecil je. Okey, Cik Teh nak potong kecil-kecil macam tu. Supaya dia dapat mengaburi nasi kita yang sikit. Potong kecil-kecil je. Supaya senang kita nak makan. Okey. Okay, dah potong kecil-kecil, terus masukkan dalam kita punya kuali. Kacau-kacau sikit bawang tadi. Okay, terus masukkan bunga kobis kita. Sorry, bunga kobis pula. Baby corn. Okay, masukkan baby corn tu. And then potong brokoli pula. Okay, brokoli pun sama, kita potong kecil-kecil juga. Potong macam biasa lah brokoli. Potong ekor dia dulu.
Okey, supaya kita nak, sebab apa cikgu potong kecil-kecil ni? Okey, supaya nanti kita tak nampaklah nasi kita tu sikit sayur banyak. Ha, konon-kononnya kita makan nasi padahal sayur. Sebab apa kena makan nasi sikit? Sebab nasi tu karbo. Ha, karbo tu dia tinggi kalori sikit. Ha, so kalau diet kan kena makan benda-benda yang rendah kalori. Okey, so kita makan banyak sayur, kita kurangkan nasi. Okey. Ha, lambat sikitlah nak potong brokoli ni sebab banyak kan. Okey, so api tu perlahan sikit. Okey, ha, potong kecil-kecil je. Macam biasalah potong ekor dia dulu. Ha, macam tu. Okey, so cikgu akan potong sampai habislah brokoli ni. Okey, so cikgu dah siap potong cikgu punya brokoli. Okey, so ni dia kita punya baby corn tadi. Okey, ni cikgu akan masukkan dalam dalam satu sudu cili. Cili apa ni, sambal belacan. Kalau tak ada, korang boleh masukkan cili tumbuk. Nak lagi pedas, boleh masukkan lagi banyak. Masukkan cili tu sekejap. Kita masukkan sikit lagi. Okey, anda kita kuatkan api sikit, masukkan sebiji telur. Okey. Sebab ayam kita tadi kecil, so kita masukkan lagi sebiji telur sebagai sumber protein. Okey, and then biarkan telur tu masak sekejap. Orang jangan terlampau kacau kalau tak nak telur tu hancur. Tapi kalau suka telur yang hancur sampai tak nampak telur, korang kacau. Tapi kalau nak telur tu berketul-ketul, korang jangan kacau. Biar jadi sampai masak baru korang kacau. Okey, bila telur tu dah keras dah masak, korang boleh masukkan harga biskit and then masukkan brokoli yang korang dah potong tadi. Masuk nasi lagi dah jadi macam nasi goreng dah. Dia masuk nasi lagi dah jadi macam nasi goreng. Macam mana ni guys? Banyak buat tu. Okay, and then kita boleh terus masukkan nasi. Okay, masukkan nasi satu genggam. Dalam 4 sudu macam tu lah. Okay. And then kita boleh kacau-kacau-kacau. Okay, nak siap nasi goreng kita. Nampak tak? Nasi sedikit sahaja. Nasi dalam 4 sudu ataupun 1 sendok sahaja. Tapi kita dapat hasilkan nasi goreng yang 1 belanga ni penuh. Tak kenyang ke kalau makan nasi goreng 1 belanga ni penuh? Okay, nasi goreng brokoli dah nak siap. Simple je, tapi insyaAllah sedap. Okay, cuba dah masukkan sedikit garam pink. Okay, masukkan sedikit garam pink. Okay, and then masukkan sedikit sahaja mushroom seasoning. Sikit je. Kacau-kacau-kacau sampailah brokoli tu masak. Ataupun korang tengok korang suka brokoli yang lembut ke, yang keras ke, yang separuh masak ke, macam mana. Kalau korang suka brokoli tu lembut, korang boleh masak sampai brokoli tu lembut lah. Kalau suka separuh masak, masak sampai brokoli tu separuh masak. Ikutlah selera masing-masing. Kalau cikgu Teha, cikgu Teha suka yang dia keras-keras sikit, tak overcook sangat. So cikgu Teha tak masak lama lah brokoli tu. Okey, dah nak siap dah. Brokoli tu lembut sikit lagi. Ini kita boleh tutupkan api. Okey, apa? Siap. Nasi
nasi goreng brokoli is done. Nanti kita letak ayam jadi nasi goreng ayam. Itu dah nak rasa sikit. Kali walaupun pula tengok macam sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Tip dulu. Zoom in sikit. Sedap kan? Dia tak masin sangat tau sebab kita letak garam yang perasa sikit je. Tapi dia akan bertambah sedap kalau kita makan dengan ayam nanti. Ayam air fryer tu. Dan masuk dalam bekas. Dengan rasa dia yang pedas tu sedap. Sumpah sedap. Korang kalau nak, korang kalau makan pedas lah, yang tak makan pedas jangan ikut cara ni, nanti sikit perut pula. Korang guna cili merah yang Thai tu. Cili tu tumbuk. Sedap gila. Okay, sekejap lagi kita masuk dalam bekas. Okay, hampa masa untuk hidang. Nampak tak? Ha, tadi filter tu tak nampak menyelerakan sangat. Ha, ini filter original. Ha, baru nampak menyelerakan. Pedas, tak masin sangat. Nanti makan dengan ayam. Memang sedap. So, kita masuk dalam bekal. Ha, ini tak bawa bekal suku-suku separuh lah. Sebab semua dah ada dalam nasi ni. Okay, so masukkan semua. Sayur je yang banyak. Nasi sikit je kan? Korang tengok kan tadi kan? Okay. Wih, sedap betul. Siapa kata diet tak boleh makan nasi goreng? Ha, nampak tak, diet pun boleh makan nasi goreng. Tapi bukan nasi goreng kedai. Nasi goreng buat sendiri. Laut semua. Masuk dalam bekas. Ini sedap nampak. Okay, so okay, so sekarang kita nak masukkan kita punya ayam. Jadilah nasi goreng ayam. Ya Allah, sedapnya tak sampai yang nak tunggu lunch. Ini sedapnya korang. Korang wajib try menu ni, sangat sedap. Okay, thank you for watching.